Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ganas untuk semua. Welcome back to my channel. Jadi untuk video kali ni aku nak react pasal game Arsenal lawan MU. So MU lawan Arsenal lah sebab main kat Trafford kan. Jadi MU menang 3-1, tapi game yang bukan kena dengan scoreline lah. Sebab bagi aku macam, kalau kau tengok scoreline, kalau siapa yang tak tengok game, dia macam akan cakap, "Uish, MU dominate Arsenal ni kan." Tapi bagi aku dia game yang open lah. Dia game yang open. Arsenal ada peluang, MU pun ada peluang. Cuma yang bezanya Arsenal peluang dia orang tak ambil lah. Itu je lah yang beza yang bagi aku. Sebab dia satu game yang scrappy tau bagi aku. Dia memang ada momen yang kau nampak MU dominan. Dia tak dominan sangat lah kan. Arsenal ada juga intercept. Lepas tu cara dia orang defending, dia orang stop MU daripada buat try kat gol Ramsdale kan. Lepas tu ada momen yang Arsenal dominate dan Arsenal try dekat gol De Gea tu, cuma tak berapa padu sangat lah. Sebab bagi aku macam on target tu kau tak test De Gea langsung. Bagi aku banyak chances yang Arsenal dapat tu dia off target kan. Contohnya lagi-lagi dalam second half lah. Sebab aku macam kecewa kat dia rasa kecewa bukan sebab Arsenal main teruk tau. Arsenal main okey bagi aku dalam game ni. Cuma dari segi clinical kat depan gol tu, itu yang kurang sikit lah bagi aku kan. MU kudos kat dia. Aku bagi kredit dekat MU sebab dia orang exploit Arsenal punya kelemahan lah. Dia orang tahu yang dia orang boleh buat counter attack sebab dia orang punya attacker semua yang laju-laju kan, yang main game tu kan. Rashford, Sancho, Anthony. Aku pun terkejut juga Anthony start terus kan, sebab baru berapa hari kan dia masuk MU masa deadline day. So benda tu yang sebenarnya yang exploit Arsenal lah. Sebab Arsenal dalam game ni banyak main highline tau. Banyak defensif Arsenal naik ke atas terlalu tinggi tau. Maksudnya sampai ke halfway line tau. Dan bila MU dapat bola, dia orang bagi satu kil lepas je untuk release pemain-pemain macam Rashford yang dapat 2 gol dalam game ni kan. Kau tahu Rashford dia punya salah satu aset terbesar adalah kelajuan. So 2 gol daripada 3 gol yang MU dapat dalam game ni, dia orang exploit cara tu je lah kan. Satu pas yang pecahkan terus defend Arsenal, dapat kat Rashford lari 1-1 and then gol. Sama juga macam gol yang ketiga MU tu kan, dapat kat Bruno. Lepas tu situasi 2-on-1, Ramsdale pun tak boleh buat apa lah time tu kan. Dia lay off kat Rashford, Rashford terus tap in macam tu je lah kan. So aku rasa macam Arsenal membunuh diri sendiri lah kat dalam game ni. Dia lebih kepada membunuh diri sendiri. Sebab apa? Gol-gol yang MU dapat dalam game ni, tiga-tiga lah, dia datang daripada lack of concentration daripada pemain Arsenal lah. Kau tengok dalam first half tu, passing Arsenal kadang-kadang tak sampai kat member, kadang-kadang slow. Lepas tu senang je pemain MU nak intercept. And then dari segi game plan tu, aku tak boleh kata tak berjaya. Sebab macam kita banyak je kucak-kacir kan defend MU. Cuma dia orang punya solid bahagian defend tu, aku bagi kredit dekat lah kan. Sebab serius, aku sendiri akan cakap kan, yang De Gea tak perlu buat benda yang susah pun kan. Maksudnya save yang boleh kata world class. Aku tak nampak De Gea perlu diving yang betul-betul dia kena stretch kan. Sebab tak ada try daripada pemain Arsenal lah kan. Ada peluang yang pemain Arsenal boleh shoot, kadang-kadang bola miss macam Odegaard masa second half tu. Lepas tu Gabriel Jesus, bagi aku dia punya work rate dia, itu benda yang boleh dipuji lah. Cumanya Jesus dibeli untuk jaringkan gol lah. Dia akan dinilai dari segi gol. So sebanyak mana pun work rate yang dia bagi, sebagus mana pun yang dia pressing pihak lawan, tapi ultimately orang akan judge dia melalui gol lah kan. So aku terus ke kesimpulan dalam game ni. Aku macam bila nak cakap perjalanan game tu, dia macam terlalu kecewa kan. So aku terus ke kesimpulan. Kesimpulan aku dari side Arsenal, aku rasa passing ke laut. Lagi-lagi dalam first half tu kau boleh nampak kadang-kadang dia punya long ball tak sampai kat member. Lepas tu even short pass pun, simple pass pun, benda tu nampak macam dia orang susah nak buat tau. Kau boleh cakap Arsenal kat dalam game ni, dia bukanlah Arsenal yang 5 game yang pertama tu kan. Pressing pun bagi aku tak se-agresif dalam game-game sebelum ni. Aku tak tahu kenapa. Nak mention pasal midfield battle, aku rasa memang kita kalah teruk lah. Memang McTominay, selagi dia boleh sapu, dia sapu lah kan. Semua benda dia stop kan daripada attack Arsenal tu kan. Lepas tu untuk Arsenal lagi satu, aku rasa dia orang nampak nervous lah. Semua pemain Arsenal bagi aku, dia macam permainan dia orang tak nampak tenang lah. Macam sebelum-sebelum ni nampak fluent, nampak lancar je semua kan. Dia punya passing on point. Pemain yang sepatutnya set up untuk forward line Arsenal macam Odegaard ataupun Saka dan Martinelli bahagian wing, semuanya off lah malam ni. Aku boleh cakap kita punya
confident tu seolah-olah macam terganggu lah dengan atmosphere main dekat Old Trafford kan. Lepas tu fan diorang yang chanting, benda-benda yang kau nampak kecil macam ni, bagi aku dia macam nampak mengacau mental pemain Arsenal lah, supaya diorang tak fokus lah kan kat dalam game ni kan. Sebab jangan salah faham, aku bukan kata yang MU terlalu gempak dari segi defensively sampai kita tak boleh buat apa. Sebab aku nampak Martinelli dengan Saka banyak juga bagi masalah kan dekat diorang punya fullback kan. Cumanya dari segi final ball dan juga conversion rate, Arsenal tu kat situ lacking bagi aku kat dalam game ni kan. Tapi dia berbalik kepada pangkal lah kan. Kalau kau main sebagus mana pun, kau dominate sampai 90% possession pun, benda tu tak akan bagi kau mata. Yang akan bagi kau mata adalah result. So result MU yang dapat. Dan dari side MU pula, aku pujilah MU kan, sebab diorang nampak macam diorang dah study dengan cara permainan Arsenal. Diorang tahu kelemahan Arsenal kat mana. Arsenal banyak main high line dan benda tu dia makan diri Arsenal lah. Sebab MU ni memang terkenal dengan counter attacking team. Kau tengok pemain-pemain diorang forward line semua jenis yang pelesit punya, semua technical dribbler, semua ball carrier, macam Sancho, Anthony lagi dengan dia punya skill apa semua kan. Lepas tu Rashford. So kalau kau bagi ruang yang banyak, memang dia orang exploit lah macam kat dalam game ni. Dan juga MU, aku akan cakap lagi sekali, dia orang punya goal tu template yang sama je. Dia orang take advantage, dia orang press midfield Arsenal sampai dia orang gelabah sampai hilang bola, main one touch football sikit, bagi satu key lepas yang pecahkan defense Arsenal, dan Rashford ataupun Anthony buat larian and then dia orang score je lah. Yang tu template MU kat dalam game ni. Kau boleh nampak 3-3 gol tu semua sama je. So itu yang aku rasa frust tu. Sebab aku tak adalah nak cakap yang Arsenal terlalu gempak atau MU terlalu gempak. Cumanya memang ketara kau boleh nampak perbezaannya. Arsenal tak clinical, MU clinical. Itu je, simple je. Sebab tu aku cakap scoreline ni dia tak sama dengan apa yang kita nampak untuk performance kedua-dua tim lah kan. Lepas tu untuk MU pula, kredit juga untuk Diogo Dalot. Bagi aku dia memang banyak improvement lah. Untuk kau jumpa Martinelli yang tengah on form bagi aku sekarang ni, banyak juga dia stop larian daripada Martinelli kan kat bahagian kiri tu. Lepas tu MU punya centre back Martinez dengan Varane, bagi aku dia orang memang lock Jesus kau-kau lah. Jesus dia sampai tahap kena drop back lah untuk dapatkan bola kan. Sampai bola tu jarang gila jumpa dia kat dalam kotak penalti tu kan. Lepas tu McTominay bagi aku kat dalam game ni tiba-tiba dia kena rasuk apa tak tahu, tiba-tiba jumpa Arsenal dalam banyak-banyak game. Ada pilih game ni pula untuk jadi on form. Tapi aku ada nak petikaikan sikit lah. Ada juga tackle dia yang jenis macam tak clean lah. Maksudnya dia jenis terjah orang tak tahu pasal lah kan. Tapi itulah, nanti bila aku cakap cerita pasal ref kan, korang cakap aku macam cari alasan ke apa kan. So aku senyapkan je lah untuk ref tu. Walaupun aku bengkak agak lah dengan ref ni kan. Dalam banyak-banyak pemain, kenapa Anthony yang skor lah. Itu yang aku macam fikir agak lah kan. Tak pasal-pasal jadi dream debut pula untuk dia kan. So kita kena makan lah. Lawan Arsenal pula tu dia dapat dream debut. So itu je lah aku punya reaction. Aku rasa dia lebih kepada aku bagi pandangan aku lah mengenai Arsenal dan juga MU, mana silapnya dan mana yang MU exploit Arsenal lah kan. Dia bukan soal Arsenal lebih gempak ke ataupun MU lebih gempak. Dia cumanya dua tim yang dari segi performance bagi aku nampak balance. Cuma ada moment yang satu tim ni dominate dan juga satu tim lagi dominate lah kan. Dan conversion rate bagi Arsenal memang teruk, dan bagi MU tahniah, kudus. Chances yang limited yang korang create tu, itulah chance yang korang ambil. Dan lagi satu bagi aku yang memihak sangat dekat MU untuk menang game ni, dia orang menang midfield battle lah. Bagi aku daripada awal-awal game sampailah ke habis game, kita memang tak ada kontrol langsung dekat midfield. Itu komponen penting lah bagi aku untuk menang satu-satu game lah kan. Sebab midfield MU kat dalam game ni memang package dia komplit lah. McTominay sebagai pematah serangan Arsenal, lepas tu Eriksen sebagai kawal tempo permainan MU lah kan. Dan Bruno Fernandes kerja dia untuk lay off untuk forward line MU, bagi kilepas lah, lebih pada bagi kilepas lah kan. So bila kau gabungkan tiga-tiga ni, tak boleh buat apa-apa lah. Xhaka dengan Lokonga memang nampak tenggelam sikit lah bagi aku dari segi bahagian midfield lah kan. So kita pandang positif je untuk fan-fan Arsenal. Dan untuk fan-fan MU, bagi aku untuk side Arsenal aku ucap tahniah lah. Menang, ambil peluang, lepas tu kau kena pasti lah apa kelemahan Arsenal kat dalam game ni. Itu yang bagi aku kredit lah kan. Ten Hag tu memang dah study kelemahan Arsenal kat mana. Itu yang bagi aku bagi kredit lah. Sorry kalau reaction aku untuk game ni, untuk video ni dia tak sama macam dalam game-game yang sebelum ni. Cuma aku rasa lebih kepada kecewa lah dengan cara Arsenal kalah kat dalam game ni. Tapi aku lebih kecewa dengan cara Arsenal kalah lawan MU musim lepas lah, yang kita kalah 3-2 juga kan dekat Old Trafford. Itu lebih sakit hati lah berbanding game
untuk kali ni lah kan. Cuma kali ni kita banyak dominate possession, cuma kita tak clinical kat depan gol. Itu je yang membezakan kita dengan MU untuk game ni. So aku rasa review aku sampai sini je. Aku tahu fan-fan MU semua tertunggu-tunggu dengan video ni, sebab korang akan cari platform untuk type lain lah. Aku faham, kalau aku jadi tempat, aku ada kat tempat korang pun aku akan buat benda sama. Dan itu je review aku untuk game ni. Dan kepada siapa yang belum subscribe aku boleh subscribe. Dan jangan lupa tekan butang lonceng di sebelah butang subscribe tu supaya kau tak miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul sign out.